Okay, hari ini saya nak tunjuk satu charger yang bagi saya yang terbaik lah untuk 2018 daripada syarikat NDLD New, model A2405Q, sesuai untuk semua handphone. Mempunyai dua USB 3 pin standard UK. Okey, fast charging aktif. Okey, dengan kabel yang membentuk tinggi. Tengok kabel lah. Punya alutannya yang kemas. Okey, compatible charger 3.0 lah. Anda dengan tu terpedaya dengan 2.0. 2.0 adalah model yang lama, tapi ini ialah 3.0, model 2405Q, A2405Q. Anda boleh dapatkan charger ini di kedai saya di Shopee, Fauzi Ahmad Shop di Shopee. Harga sangat berpatutan. Terima kasih.